tular di media sosial menunjukkan seorang lelaki bertindak keterlaluan dengan cara menendang dan membaling objek terhadap kucing dalam kejadian di Semeling, Kedah. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, Asisten Komisioner Zaidi Jahasan berkata, polis menerima laporan polis dari seorang lelaki yang mendakwa berlaku penganiayaan terhadap kucing di premis kerjanya. Susulan itu, satu tangkapan telah dibuat terhadap seorang lelaki berumur 27 tahun di rumahnya di Kampung Pengkalan Merbok, Bujang, Kedah. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 428 Kanun Keseksaan, iaitu khianat terhadap haiwan. Kita saksikan rakaman CCTV kejadian itu.